أمري وأنت أعلم الغيوب برحمتك يا أرحم الراحمين. وهب لنا يا وهاب علما وحكمة ولرزق يا رزاق كلنا مسهلا وبالخير فافتح لنا وبالهدى وبالعلم كلنا يا عليم مفضلا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang hadirin hadirat rahimakumullah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dengan kehendaknya mempertemukan kita pada malam ini untuk meneruskan lagi majlis ilmu kita. Diharapkan pada muhibbin yang mengikuti majlis ilmu pada ketika ini dengan rahmat dan redha Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita mengikhlaskan hati kita insya-Allah. Di sambungan kitab Misbahul Munir ke surat berapa? 82. Muka surat 82. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid daraini amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Huraian yang kedua daripada sifat-sifat Rasul itu yaitu amanah. Artinya arti amanah kepercayaan. Wajib pada syarak atas tiap-tiap mukallaf mengetahui serta mengaku pula di dalam hatinya dengan tentu sungguh segala yang jadi Rasul itu bersifat dengan amanah. Maka ini di antara perkara yang wajib diiktikadkan di dalam hati sebagai seorang mukmin. Wajiblah kita membenarkan di dalam hati, menyungguhkan di dalam hati dengan jazam yang putus bahawasanya sekalian utusan Allah Ta'ala itu selain daripada mereka bersifat dengan benar, tidak dusta pada perkataan, perbuatan, tingkah laku, zahir dan batin, daripada kecil hinggalah mereka diwafatkan oleh Allah. Selain daripada itu, wajib juga kita mengetahui dan menyungguhkan, membenarkan di dalam hati bahawasanya sekalian para Nabi dan Rasul itu bersifat dengan amanah. Yang dikehendaki dengan amanah Rasul, yang dikehendaki dengan sifat amanah yang ada pada Rasul itu ialah dengan makna kepercayaan atau betul hati mereka itu. Hati mereka lurus, hatinya lurus, hatinya tidak berbelok-belok, hatinya tidak hatinya lurus. Mana hatinya taat, patuh kepada Allah, hatinya tidak menyimpang daripada landasan yang sebenar. Jadi maksud amanah Rasul ataupun kepercayaan itu dengan makna betul hati mereka itu dan tidak khianat, lawan bagi amanah.
Kita kata tidak amanah. Dengan maknanya dihuraikan lagi. Dihuraikan lagi. Dengan maknanya sekalian mereka itu rasul terpelihara, yakni dipelihara akan mereka itu oleh Allah. Allah Ta'ala memelihara mereka, Allah Ta'ala menjaga mereka daripada melaku dan mengerjakan akan segala perkara yang ditegah haram ataupun makruh atau khilaful aula, pada zahir mereka itu dan pada batin mereka itu, di waktu kecil ataupun waktu besar dahulu, yakni sebelum daripada dilantik menjadi nabi dan rasul. Itu maksud amanah rasul. Jadi ringkasnya maksud sifat amanah rasul ni ialah mereka tidak sekali-kali melakukan dosa dan maksiat. Mereka amanah dengan segala nikmat yang diberi oleh Allah. Mereka tidak kufur dengan sebarang nikmat yang dikurniakan oleh Allah. Mereka amanah dengan segala yang dipertanggungjawabkan oleh Allah ke atas diri mereka, dan mereka juga amanah dengan sesuatu yang dipikulkan ke atas diri mereka oleh manusia contohnya. Itu maksud amanah rasul. Tidak sama seperti sifat amanah yang kita guna pakai kepada kita umat. Sebenarnya kita umat ni tak masuk dalam amanah. Kenapa kita tak masuk dengan amanah? Bersih cekap amanah. Kenapa? Kerana kita seringkali khianat dengan nikmat Allah. Kita seringkali kufur dengan nikmat Allah. Kita banyak melakukan dosa dan maksiat. Anggota kita melakukan dosa maksiat, hati kita juga melakukan dosa dan maksiat. Jadi kita bukan hamba yang amanah sebenarnya. Kita hamba yang banyak khianat. Khianat dengan nikmat-nikmat yang diberi oleh Allah. Jadi perlu kita faham sifat amanah rasul ni dengan makna mereka tidak melakukan sebarang jenis dosa dan maksiat daripada kecil hinggalah mereka diwafatkan oleh Allah. Anggota mereka suci daripada melakukan dosa dan maksiat, malah hati mereka itu pun bersih suci daripada sebarang jenis sifat yang dibenci oleh Allah. Itu maksud amanah. Jadi ada pun kita manusia biasa ni tak sampai peringkat tu. Kadang-kadang kita hanya amanah dengan tanggungjawab yang dipikulkan oleh Allah. Kadang-kadang kita amanah dengan tanggungjawab yang dipikulkan ataupun yang diberi oleh manusia. Tetapi dalam masa yang sama kita tidak amanah dengan tanggungjawab yang dipikulkan oleh Allah. Banyak orang-orang yang bekerja, dia melaksanakan tugasan-tugasan dan tanggungjawab mereka dengan baik dan sempurna. Tapi dalam masa yang sama mereka tidak mempedulikan halal haram. Dalam masa yang sama mereka tak solat. Dalam masa yang sama mereka tidak menuntut ilmu. Mereka tidak bersyukur. Dalam hati mereka ada perasaan hasad, dengki. Maknanya dia hanya amanah dalam satu sudut. Tapi pada sudut yang lain mereka tidak amanah. Kita tidak amanah. Nikmat yang Allah kurniakan kepada kita ni, hidup kita, sihat kita, akal kita, pendengaran kita, penglihatan kita, gerak diam kita adalah nikmat yang diamanahkan oleh Allah ke atas diri kita, supaya kita menggunakan segala nikmat-nikmat ini untuk menolong dan membantu kita mendekatkan diri kepada Allah. Akan tetapi
ramai di kalangan kita ataupun kita sendiri banyak menyalahgunakan nikmat-nikmat Allah. Kita khianat dengan nikmat mata yang diberi oleh Allah, dengan makna mata kita suka melihat benda haram. Kita khianat dengan nikmat telinga yang diberi oleh Allah, dengan makna telinga kita suka menadah dengar benda-benda perkataan yang haram. Kita khianat dengan nikmat sihat yang diberi oleh Allah. Kita gunakan nikmat sihat untuk menjauhkan diri daripada Allah. Waktu, nikmat daripada Allah. Kita banyak habiskan waktu kita dengan urusan dunia, sehingga tidak ada masa untuk kita menjalankan tanggungjawab yang dipikulkan oleh Allah, khususnya perkara yang wajib. Kerana kegilaan dan kecintaan di dalam hati kita terhadap dunia, maka habis masa kita gunakan untuk mencari keduniaan dan memalingkan hati dan muka kita daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita bukan hamba yang amanah, kita hamba yang khianat. Jadi jangan kita berasa kita baik dengan Allah. Jangan pernah berasa yang kita adalah hamba yang baik di sisi Allah, kerana banyak nikmat Allah yang kita khianat, salah guna. Allah bagi masa supaya mencari bekalan akhirat, tapi kita gunakan masa kita untuk mencari bekalan dunia semata-mata. Maka itu di antara perbezaan sifat amanah yang ada pada Rasul dan amanah yang kita selalu guna pakai untuk kita. Walaupun cogan katanya bersih, cekap, amanah. Pada cogan kata sajalah. Tapi hakikatnya tidak. Hakikatnya kita tidak mencapai sifat amanah yang sebenar-benarnya. Kita banyak khianat dengan nikmat Allah. Allah jadikan hati supaya menyimpan Allah, menyimpan akhirat, kasihkan akhirat. Kita gunakan hati kita untuk menyimpan benda-benda dunia, cintakan dunia. Khianat dengan nikmat hati yang diberi oleh Allah. Banyak kewajipan-kewajipan yang Allah pikulkan ke atas diri kita, kita pilih-pilih untuk membuatnya. Begitulah juga yang haram. Banyak benda-benda haram yang kita memilih-milih untuk meninggalkannya. Jadi kita tidak amanah dengan Allah. Ada pun amanah yang ada pada Rasul, dengan makna mereka tidak sekali-kali melakukan dosa dan maksiat, zahir maupun batin mereka, daripada kecil hinggalah mereka diwafatkan oleh Allah. Jadi pahaman ataupun pandangan yang mengatakan Rasul itu sebelum menjadi Nabi dan menjadi Nabi ataupun menjadi Rasul, sewaktu kecil mereka itu sama seperti budak-budak lain. Ada pahaman yang macam tu. Itu pahaman yang salah. Itu pahaman yang salah. Kerana para Nabi dan para Rasul ni Allah pelihara daripada kecil lagi, daripada membuat benda yang tak baik, benda yang tak senonoh, benda kotor, benda jijik. Allah kawal mereka meskipun sewaktu itu mereka belum lagi jadi Nabi, belum jadi Rasul, tapi Allah pantau mereka. Walaupun sewaktu kecil mereka tidak seperti kanak-kanak yang lain. Tak sama. Kerana mereka adalah orang-orang pilihan Allah yang sangat-sangat dijaga oleh Allah daripada kecil ni. Kalau macam budak-budak kecil lain macam kita, macam mana perangai kita waktu kecil? Kalau kita kata Nabi tu, Rasul tu waktu kecil sama macam budak-budak lain, makna sama macam kita. Macam mana perangai kita waktu kecil tu? Curi rambutan, betul? Curi buah mempelam orang, mulut kita menyumpah mencarut. Tu perangai budak kecil. Main benda kotor, main benda jijik.
Ada pun pada Rasul tidak sekali-kali. Allah pelihara daripada kecil. Allah pantau daripada kecil. Mereka tidak melakukan benda-benda yang dibenci oleh Allah. Walaupun sewaktu mereka kecil, dia tak sama macam kanak-kanak yang lain. Jadi pahaman yang mengatakan Rasul itu waktu kecil sama macam orang lain, itu pahaman yang sesat lagi menyesatkan. Pahaman yang biadab. Pahaman yang mengajak kita biadab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi seandainya ada di kalangan muslimin mukminin yang mengatakan pada Rasul itu mereka ada melakukan dosa dan maksiat, sesungguhnya batallah imannya terhadap Rasul. Kalau andai kata seseorang itu mengatakan bahawasanya Rasul itu ada kalanya, ada ketikanya jatuh di dalam maksiat, sama ada maksiat kecil ataupun maksiat besar, dosa kecil ataupun dosa besar, dosa zahir ataupun dosa batin. Contohnya mereka mengatakan barangkali Rasul ada melakukan dosa kecil, maka rosaklah akidahnya. Rosaklah akidahnya. Kerana Rasul itu bersifat dengan amanah, dengan makna tidak melakukan sebarang jenis dosa dan maksiat daripada kecil sampailah mereka diwafatkan oleh Allah, sama ada dosa yang bangsa anggota ataupun dosa yang bangsa hati. Jadi barang siapa yang mendakwa mengatakan Rasul itu ada membuat benda haram ataupun benda makruh ataupun khilaful aula, maka rosaklah keimanannya terhadap Rasul. Habislah, rosak akidah dia. Rosak. Dia kata Rasul tu kadang-kadang ada menipu. Menipu, Rasul tu kadang-kadang menipu. Rasul tu mata keranjang. Rosak akidah. Kerana perkataan mata keranjang ni sifat tak baik. Jaga orang perempuan. Dia kata Rasul tu bini dia ramai sebab Rasul tu mata keranjang. Kufur, na'udzubillah. Jangan main-main. Nah, ini orang tak sama macam orang lain. Ini makhluk tak sama dengan makhluk lain. Jaga adab dan akhlak kita. Sebab tu kena kenal Rasul. Bukan kenal nama saja, kena kenal sifat dia. Kalau kita kenal nama saja, tak mengenal, tak mengetahui sifat-sifat Rasul tu bagaimana, orang-orang pilihan Allah ni, penghulu segala Nabi, penghulu segala Rasul, bagaimana sifat dia, kalau kita tak ambil tahu, kita akan jadi orang yang biadab dengan Rasul. Jadi orang biadab dengan Rasul. Na'udzubillah. Waktu wajib mengenal Rasul supaya sempurna pegangan dan kepercayaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitulah juga terhadap para nabi dan para rasul yang lain. Jadi sifat amanah ni bukan sahaja ada di sisi nabi kita sahaja, bahkan di sisi para nabi dan rasul yang terdahulu. Terdahulu sama, sekalian nabi, sekalian rasul yang disebutkan oleh Allah nama mereka dalam Quran ataupun yang tak disebutkan nama mereka dalam Quran, semuanya mereka itu dipantau, dijaga oleh Allah. Itu yang katakan maksum. Allah jaga ni, tak mustahil. Kata ulama kita, manusia biasa ni pun yang bukan nabi rasul ni pun tidak mustahil dipantau oleh Allah daripada terjatuh kepada sebarang jenis dosa dan maksiat. Tidak mustahil. Kenapa seseorang hamba itu boleh melakukan taat dan meninggalkan maksiat? Kerana mereka mendapat taufik daripada Allah ni. Kenapa tuan-tuan perempuan boleh hadir dalam majlis ilmu pada saat dan ketika ini? Adakah dengan sebab kehebatan kita, kekuatan kita, ataupun kita ada kedudukan yang istimewa sisi Allah? Dah. Ini semata-mata limpah rahmat taufik daripada Allah. Ada hamba yang dapat taufik maknanya seketika. Ada hamba yang seringkali mendapat taufik daripada Allah. Allah kayakan mereka dengan taufik. Allah tidak kayakan mereka dengan harta, pangkat, jawatan.
kekayaan, tapi Allah kayakan dia dengan taufik, sehingga dia dapat melakukan banyak ketaatan kepada Allah. Kaya taufik. Allah sentiasa memberi bantuan dan pertolongan kepada mereka untuk menunaikan kewajipan dan meninggalkan kemaksiatan. Sentiasa mendapat pertolongan Allah. Itulah tanda-tanda yang menunjukkan kita ni senantiasa berkehendak berhajat bergantung kepada Allah. Sentiasa berhajat bergantung kepada Allah. Kita kena minta doa, ya Allah, janganlah kau tarik kembali nikmat taufik yang kau dah bagi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Jangan kau ambil balik, ya Allah, segala petunjuk-petunjuk yang kau dah bagi. Hari ni kau bagi taufik kepada kami, boleh semayang, boleh mengaji, boleh begini, boleh begitu, jaga mulut, jaga mata, jaga telinga, jaga hati. Maka kekalkanlah, ya Allah, nikmat taufik ni dalam diri kami sentiasa sampai kami mati, ya Allah. Sebab kalau tanpa taufik, mustahil kita boleh membuat apa yang disuruh oleh Allah dan meninggalkan yang dibenci oleh Allah. Mustahil kita dapat meninggalkan sekecil apapun maksiat tanpa taufik daripada Allah. Jadi ada hamba-hamba pilihan Allah, kekasih-kekasih Allah, Allah sentiasa memberi taufik kepada dia, sehingga dia tidak terjatuh ke dalam maksiat, walaupun mereka bukan Nabi dan bukan Rasul. Tapi tidak mustahil mereka jatuh di dalam maksiat kerana mereka bukan Nabi Rasul. Adapun Nabi Rasul mustahil jatuh dalam maksiat. Adapun kita ni melakukan dosa dan maksiat itu hukumnya harus, tidak mustahil. Ikan habis mengaji, kita lepak kedai kopi, kita ngumpat orang pula, kita cerita hal orang pula tu. Kan dia buat dosa dah tu. Jadi taufik di sisi kita ni harus sahaja, bukan wajib Allah memberi taufik kepada kita. Harus sahaja. Allah tidak wajib memberi taufik kepada hamba-hambanya, tetapi harus sahaja. Maka hendaklah kita senantiasa bergantung hati kepada Allah agar nikmat taufik yang sedang kita perolehi ini dikekalkan oleh Allah. Yang tidak mendapat taufik berhajat kepada Allah, minta kepada Allah, ya Allah, berilah taufik, ya Allah, aku nak buat ibadat, aku nak tinggalkan maksiat, tolonglah ya Allah. Janganlah kau hinakan aku dengan tidak memberi taufik. Jangan kau hinakan, ya Allah, bagilah aku taufik, aku nak beribadat, nak lakukan amal soleh macam orang-orang tu juga. Nampak tak dah? Kena minta lah dengan Allah, minta taufik untuk beribadat, zahir dan batin. Minta taufik kepada Allah, ya Allah, bagilah aku kekuatan agar aku dapat membuang segala jenis sifat yang kau benci dalam hati aku, ya Allah. Minta pada Allah. Jangan minta rezeki duit saja, jangan minta pangkat jawatan sahaja, jangan minta dipermudahkan urusan dunia sahaja. Minta kepada Allah benda yang mulia-mulia di sisi Allah. Minta taufik, ya Allah. Dan dalil atas kepercayaan dan betul hati mereka itu dan tidak khianat mereka itu ialah kita fikir tilik dengan akal fikiran. Jika mereka itu para rasul tidak betul hati dan khianat mereka itu dengan bahawa mereka itu para nabi, para rasul, dengan bahawa mengerja mereka itu, membuat mereka itu nabi rasul akan perkara yang ditegah yakni oleh Allah, zahir maupun batin, nescaya adalah kita semua ini umat pun disuruh khianat juga, sama seperti mereka itu juga. Kalaulah Rasul tu bersifat khianat, sudah tentu kita semua ni pun kena tiru khianat juga. Jangan jadi orang yang amanah. Sebab apa? Tiru akhlak Rasul, kerana Allah memerintah kita supaya mencontohi Rasul. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Kita kena tiru akhlak Rasul. Dan kalau Rasul bersifat khianat, maknanya kita pun kena tirulah. Kena tirulah khianat. Maka demikian itu mustahil.
Mustahil. Jika mereka itu tidak betul hati dan khianat mereka itu dengan bawa mengerja mereka itu akan perkara yang ditegah, nescaya adalah kita semua ini pun disuruh khianat seperti mereka itu juga, kerana kita semua ini disuruh diperintah oleh Allah Ta'ala dengan menurut, dengan mengikut dan mengerjakan seperti pekerjaan mereka itu para rasul. Mana dalilnya? Firman Allah Subhanahu wa taala yang biasa kita dengar, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bagi tahu ya Muhammad, bagi tahu kepada umat, bagi tahu kepada umat kamu, bagi tahu, sampaikan kepada mereka amanah daripada Allah. Apa dia? Jika adalah kamu, kita semua ni, baik laki, baik perempuan, baik tua, baik muda, baik kaya, baik miskin, jika adalah kamu, yakni kita semua ni kasih kamu akan Allah, kalau betul-betul lah kita mendakwa, kita mengaku kita kasih kepada Allah, kalau betul lah dakwaan kita mengaku aku ni orang yang kasih kepada Allah, saya ni orang yang kasih kepada Allah, tengok dulu betul ke tidak dakwaan tu, betul ke tidak dakwaan yang keluar daripada lidah kita tu, aku ni orang yang kasih kepada Allah, kita ni orang yang kasih kepada Allah, ataupun dalam hatinya merasakan dia kasih kepada Allah, maka tengok betul ke tidak dakwaan tu. Takut itu satu pembohongan dusta daripada kita. Mana tanda-tanda orang yang kasih kepada Allah? Fattabi'uni, hendaklah, wajiblah mereka itu menurut kamu akan daku. Bagi tahu umat, wahai Muhammad SAW, bagi tahu umat kamu, kalau mereka mengaku yang mana mereka itu kasih kepada Allah, maka hendaklah mereka itu menurut akan Nabi SAW. Cuba kita tengok diri kita, adakah kita dah meniru apa yang ada pada Nabi SAW, akhlak Nabi zahir dan batin, apa yang Nabi suruh, adakah kita dah laksanakan dengan sempurna? Apa yang Nabi larang, adakah kita dah tinggalkan dengan sempurna? Sama ada yang zahir maupun yang batin, kita dah buat belum? Ketaatan zahir ni, adakah zahir kita dah mematuhi syariat sekaliannya, ataupun memilih-milih untuk melaksanakan perintah Allah, pilih-pilih? Banyak lagi kita yang memilih-milih perkara yang diwajibkan oleh Allah, pilih. Sedangkan perkara wajib ni bukan pilih, tak boleh pilih benda wajib, mau tak mau, seberat apa pun kena buat, sebab wajib. Yang boleh pilih ni benda sunat, benda sunat boleh pilih, benda wajib tak boleh pilih. Meskipun dia seorang raja, seorang jutawan, dia tak boleh pilih perkara yang diwajibkan oleh Allah dan Rasul, dia kena buat. Mau tak mau, suka tak suka, rimah tak rimah, ikhlas tak ikhlas, bila kata benda wajib, kena buat semuanya, bukan sebahagiannya. Tapi kita, apa yang kita buat? Pilih. Contoh, kita pilih semayang sebab Allah wajibkan kita semayang. Bagus, alhamdulillah. Ni nak Ramadan, puasa, kita puasa, alhamdulillah. Kemudian Allah suruh sebagai seorang ketua keluarga lelaki cari nafkah untuk anak bini, kita buat sebab wajib. Allah suruh menuntut ilmu, kita tinggalkan. Allah suruh kita menuntut ilmu, fardu ain, kita tinggalkan. Kita pilih. Dah betul ke kita ni kasih kepada Allah? Kalau begitu kelakuan kita, yang Allah wajibkan kita pilih-pilih untuk buat, yang Allah haramkan kita pilih-pilih untuk tinggalkan. Contoh, judi kita tinggalkan, arak kita tinggalkan, bunuh orang kita tinggalkan, zina kita tinggalkan,
tapi dedah auratnya masih buat, mengumpatnya masih buat, berdengkinya masih buat, sangka buruknya masih buat. Dah betul ke kita ni orang yang kasih kepada Allah? Sebab itu jangan mudah nak mendakwa, nak mengaku diri kasih kepada Allah. Jangan. Ulama pesan jangan, kerana takut dakwaan kita tu palsu, bohong. Sebab sifat orang yang kasih kepada Allah, dia akan taat kepada Allah, taat sungguh-sungguh, yang zahirnya dan yang batinnya, taat zahir dan batin, membuat segala yang disuruh oleh Allah pada zahir dan pada batin, meninggalkan segala yang dibenci oleh Allah zahir dan batin. Maksiat zahir pun tinggal, maksiat batin pun tinggal. Tapi yang kita buat, kita masih lagi senang dengan mengumpat, kita masih lagi senang dengan berdendam. Adakah dendam mengumpat itu akhlak Rasul? Bukan. Maknanya kita tidak meniru akhlak Rasul, kita tak tiru. Dah bila tak tiru, masuk tak dalam golongan orang yang kasih kepada Allah? Tak mah, cuma perasan sahaja. Kita ni banyak perasan, kita ni banyak ujub, perasan dengan diri sendiri, konon-kononnya dah kasih kepada Allah, sedangkan tingkah laku kita zahir dan batin jauh lagi daripada menurut segala apa yang diperintah oleh Allah. Baik kita mengaku kita orang yang tak kasih kepada Allah daripada mengaku orang yang kasih kepada Allah. Jujur dengan diri kita. Jujur dengan diri kita. Baik kita mengaku, ya Allah, aku bukan orang yang kasih kepada Kau, ya Allah. Sebab banyak yang Kau suruh aku tak buat, banyak yang Kau larang aku langgar. Sifat-sifat terpuji dalam hati pun tak ada, hati penuh dengan sifat yang dicela. Baik kita mengaku daripada kita bohong, lagi menambah kebencian Allah atas diri kita. Baik mengaku, ya Allah, aku bukan orang yang kasih, ya Allah, berilah taufik, ya Allah, bantulah, tolonglah. Ni Nabi pesan ni. Kalau jika adalah kamu sekalian kasih kamu akan Allah, kalau kamu kasih kepada Allah, maka hendak menurutlah kamu akan aku. Kau kena ikut aku, kena ikut aku, katanya Nabi SAW. Makna apa yang aku suruh kau kena buat, apa yang aku larang kau kena tinggalkan. Rasul larang kita berdengki, tinggalkan dengki. Rasul larang kita berdendam, tinggalkan dendam. Rasul larang kita bersangka jahat, tinggalkan bersangka jahat. Tapi tak kita pilih-pilih, maka perbaiki lagi diri kita. Masih pakat-pakat lagi, kita kena usaha perbaiki. Masa dah tak banyak dah, masa kita dah tak banyak dah. Utusan malaikat maut banyak dah datang kat kita. Utusan malaikat maut dah banyak dah kita terima. Apa dia utusan malaikat maut? Itulah, atas kepala kita dah berbeban, gigi kita dah tak cukup, tenaga kita dah tak kuat macam dulu, mata kita dah tak cerah macam dulu. Itu kata Nabi SAW, itu adalah utusan malaikat maut kepada kita. Makin banyak utusan itu kita terima, menandakan malaikat maut makin menghampiri diri kita. Pernah satu ketika seorang Nabi bertemu dengan malaikat maut, lalu dia berpesan kepada malaikat maut, wahai malaikat maut, lain kali kalau kau nak datang, nak cabut nyawa aku, kau bagilah dulu, bagi tahu dulu, bagi utusan dulu lah, jangan datang tiba-tiba macam tu. Takut tak buat persiapan, sedangkan dia Nabi. Maka kata malaikat maut, baiklah. Kemudian belasan ataupun puluhan tahun kemudian daripada itu, malaikat maut datang sekali pada Nabi tadi. Tapi datang bukan untuk bagi tahu, datang untuk nak cabut nyawa dia. Jadi kata Nabi tadi, bukankah dulu aku dah pesan kalau nak datang cabut nyawa bagi tahu dulu, kenapa hari ni datang terus nak cabut nyawa?
Katanya malaikat maut, sesungguhnya aku dah bagi tanda, aku dah bagi tahu yang aku nak datang. Mana? Tu, uban di atas kepala engkau. Uban di atas kepala engkau itulah tanda ataupun utusan daripada aku bagi tahu yang aku semakin hampir dah. Jadi kita tengok pada diri kita. Banyak dah utusan-utusan daripada malaikat maut. Jadi jangan tunggu-tunggu nak bersihkan hati, jangan tunggu-tunggu dah. Cukup dah waktu untuk berdengki, berdendam, bersangka jahat, cukup dah. Buanglah benda-benda tu. Buanglah benda-benda tu. Takabur, dengki, dendam, buanglah. Benda tu akan mencelakakan kita nanti di hari kiamat. Benda tu, sifat tu akan mencelakakan. Walaupun kita orang yang istiqamah duduk dalam majlis ilmu, walaupun kita istiqamah solat berjamaah, istiqamah duduk dalam majlis ilmu, istiqamah berqiyamul lail, selagi ada penyakit-penyakit itu dalam hati kita, kita takkan selamat balik akhirat. Sebab tu sudah-sudahlah, buanglah benda-benda, maafkan semua orang dan doakan yang baik-baik. Usaha. Bila lagi? Sebab itu akhlak Nabi. Nabi SAW hatinya bersih dari sebarang dengki, dendam. Tapi masalahnya sekarang ni kita mengaku kita ikut Nabi, tapi akhlak hati kita zahirnya saja berkopiah, berserban, berjubah, beridak, pakai minyak wangi, tapi hati kita, hati kita ada orang yang masih lagi kita dendam, simpan dendam dalam hati. Adakah Allah tak tahu? Allah tahu. Bila Allah tahu, maknanya ada benda tu dalam hati kita, maknanya kita dibenci oleh Allah. Kita dibenci oleh Allah. Kalau nak diredai oleh Allah, kena buang benda yang Allah benci, kena buat benda yang Allah redha. Hiaskan hati kita dengan segala jenis sifat yang mahmudah, sifat yang baik-baik, pemaaf, rendah diri, cintakan akhirat, bencikan dunia yang tidak menolong ibadat. Kena buang benda-benda tu. Barulah insya-Allah ada harapan. Kalau tak, kita hanya ditipu oleh amalan zahir kita. Na'udzubillahi min zalik. Sebab tu kita kena mengaji. Ibadat ni jangan ikut nafsu. Kalau ikut nafsu, kita tengok, kalau macam saya ni kira husnul khatimah dah ni. Dengan serbannya, dengan seridaknya, dengan minyak wanginya, husnul khatimah dah. Tengok zahir. Cuba tengok hati macam mana pula. Cintakan dunia, tak dapat benda dunia, hati kita susah. Selagi tak ada benda tu dalam tangan kita, risau, susah kita. Itu tanda-tanda kita ahli dunia. Duit tak banyak, susah hati, risau. Jadi katakanlah, wahai Muhammad, jika adalah kamu sekalian kamu kasih akan Allah, maka hendaklah menurut kamu akan daku. Nescaya kasih akan kamu oleh Allah. Bagulah kasih kita tadi, dakwaan yang mana kita ni kasih kepada Allah, barulah dibalas oleh Allah. Baru Allah balas. Tapi kalau sekadar dakwaan saja, aku cintakan Allah, aku kasihkan Allah, aku cintakan Rasul, tapi kelakuannya tidak, tak dapat. Tak dapat. Selawat sekali sehari pun malas dia. Tapi nak mengaku cintakan Rasul. Jadi itulah dakwaan-dakwaan tu nafsu kita. Nafsu mengajak kita mendakwa diri kita, kasihkan Allah, kasihkan Rasul, cintakan akhirat. Dakwaan kosong sahaja, padahal perbuatannya jauh sekali. Dan disuruh akan kita dengan khianat, itu hukumnya mustahil. Hukum makna kita ni disuruh buat khianat, mustahil, tak boleh diterima sekali-kali. Kerana demikian itu dilarang oleh Allah Ta'ala. Makna melakukan khianat itu adalah benda yang dilarang oleh Allah.
Kita ni dilarang bersifat khianat, dilarang bersifat khianat. Sama ada khianat dengan amanah dan tanggungjawab yang dipertanggungjawabkan, yang dipikulkan oleh manusia kepada kita, ataupun khianat dengan amanah yang dipikulkan oleh Allah ke atas diri kita. Kadang-kadang kita lebih mendahulukan amanah yang dipikulkan oleh makhluk ke atas diri kita daripada amanah yang sesuatu tanggungjawab yang diamanah dipikulkan oleh Allah atas diri kita. Bila orang bagi kita amanah buat sesuatu, kita buat dengan baik, sehabis baik. Tapi yang Allah amanahkan atas diri kita, kita abaikan. Kita abaikan. Sebagai seorang suami, apa yang Allah amanahkan atas diri kita? Selain daripada memberi nafkah, tempat tinggal, pakaian, makan minum, kita diamanahkan oleh Allah untuk mendidik anak bini dengan agama. Adakah kita dah buat? Adakah dengan kita menyiapkan rumah, pakaian, duit belanja, makan minum itu, kita dah menunaikan amanah sebagai seorang suami yang Allah pikulkan? Jawabnya belum. Belum. Jangan kita berasa kita dah jadi suami yang dah menjalankan tanggungjawab selagi kita tidak mendidik ataupun mengajak anak bini kita belajar agama. Jangan. Itu nafkah yang wajib diberi oleh suami, iaitu ilmu fardu ain pada anak bini. Jangan kita dah ke masjid, ke surau ni kita berasa kita lepas dah. Kadang-kadang kita ke masjid, ke surau belajar, anak bini kita tinggalkan dalam kebodohan, kejahilan. Kalau sikap kita macam ni, nanti kita takkan dapat masuk syurga. Segala kebaikan dan kebajikan kita ni akan dipindahkan kepada anak bini kita, dan kita akan dihumbankan di dalam neraka Allah. Maka baik kita beringat sementara ada masa ni. Sementara ada masa ni, makna jangan lepaskan tengkuk kita seorang. Kena ingat juga anak bini kita kat rumah tu, sembahyangnya mesti betul, tauhid dia mesti betul, hatinya mesti bersih. Dia kena tahu cara nak menyucikan hati, cara nak bertaubat. Dia kena tahu juga. Siapa yang wajib bagi tahu? Kita suami. Kalau kita tak buat lagi, maknanya belum menunaikan amanah yang Allah pikulkan ke atas diri kita. Dan kalau kita tak tahu, tak pandai nak mengajar macam mana, suruh mereka pergi mengaji, ajak mereka datang mengaji, atau suruh mereka mengaji. Cari jalan lain untuk kita menunaikan amanah Allah Ta'ala tadi. Jangan kita berasa selesa dah. Banyak suami-suami yang macam tu. Ini peringatan untuk diri saya sendiri khususnya. Kita memang kita duduk kuliah setiap malam, anak bini kita pandai dah tauhid, tahu dah benda yang merosakkan akidah begini begitu. Bini kita, adakah mereka tahu? Anak kita, adakah mereka tahu? Ataupun adakah kita seorang saja yang perlukan akidah yang betul? Anak bini kita tak payah memiliki akidah yang betul? Adakah kita saja yang nak kena tahu macam mana cara nak menyucikan hati daripada sifat yang dibenci oleh Allah? Anak bini kita tak perlu? Macam mana nasib mereka nanti kalau mereka mati dalam keadaan mereka tak tahu benda-benda itu? Jadi kena fikirkan anak bini kita. Sebab mereka pun mati, mereka pun akan disoal oleh Allah seperti mana kita akan disoal oleh Allah. Jadi pakat-pakat kita, jangan leka kita. Syaitan ni dia banyak cara menipu kita. Di antara cara dia menipu kita apa? Dia suruh kita buat ibadat supaya kita terlupa ada tanggungjawab yang lain. Contohnya macam tadi, dia galitkan kita, dia khayalkan kita suami-suami ni pergi belajar supaya kita terlupa mengajar anak bini kita. Itu di antara permainan dan perangkap. Itu di antara permainan dan perangkap. Dia kena ingat. Jadi setan ni dia bukan sahaja mengajak kita buat dosa maksiat, ada kalanya dia mengajak kita buat benda-benda baik, tapi ada perangkap yang dipasang. Kita pun syok lah, alhamdulillah aku dah mengaji, rupa ada yang tanggungjawab yang kita tinggalkan. Na'udzubillah. Maka sedarlah kita, pakat-pakat sedar.
Mudah-mudahan nampak. Sebab tu niat kita belajar ni apa? Niat kita belajar nak nampak, mudah-mudahan Allah tunjukkan kesilapan kita. Itu niat kita belajar. Niat kita belajar nak baiki diri, nak baiki hati, nak baiki amal, dan niat kita belajar supaya Allah tunjukkan kesalahan kita. Sebelum kita mati, mudah-mudahan Allah tunjukkan kesalahan kita supaya dapat kita bertindak secepat mungkin, berusaha menyempurnakan apa yang tidak sempurna. Contohnya malam ni baru kita tahu, macam tu ke, bertindak cepat. Itulah tanda-tandanya Allah Ta'ala nak menyelamatkan kita. Allah bagi, Allah tunjuk apa kesilapan dan kesalahan kita agar kita perbaiki, daripada nanti kita mati dan dipersoalkan tentang benda tu. Jadi sebelum kita mati ni Allah bagi tahu dah asbabnya, mulut kita ni bagi tahu sebenarnya hakikat daripada Allah lah yang nak menyampaikan kepada hati-hati kita benda ni, supaya kita jangan syok sendiri beribadah dan meninggalkan kewajipan yang lain. Dan disuruh akan kita khianat, itu hukumnya mustahil. Kerana demikian membuat benda yang khianat itu ataupun melakukan benda khianat itu dilarang oleh Allah Ta'ala, seperti firman-Nya, innallaha la ya'muru bil fahsya', bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menyuruh ia Allah dengan mengerjakan yang keji. Maha suci Allah daripada menyuruh hamba-hambanya membuat benda-benda yang keji. Maha suci Allah. Jadi jangan kita mengatakan bahawasanya Allah Ta'ala juga menyuruh membuat benda keji. Jangan. Mustahil Allah Ta'ala menyuruh kita membuat benda keji. Bahkan Allah memerintahkan kita membuat benda yang terpuji, yang baik. Allah suruh kita laki-laki perempuan tiru akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang zahirnya dan yang batinnya. Yang disuruh oleh Allah, yang disuruh oleh Rasul, yang dilarang oleh Rasul zahir dan batin, kita kena usaha bersungguh-sungguh melaksanakan. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang yang mengikut, yang menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita mendapat balasan cinta kasih redha daripada Allah. Cukuplah sekadar itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa memberi kita taufik untuk belajar bersungguh-sungguh dengan niat yang baik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kesihatan, keafiatan kepada kita yang berkah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kesihatan yang baik untuk kita terus beribadat, menuntut ilmu, mudah-mudahan istiqamah. Yang belum dipilih oleh Allah, mudah-mudahan dipilih, dipanggil oleh Allah belajar agama. InsyaAllah pelan-pelan kita ajak dakwah anak bini kita belajar agama. Kita nak semuanya diri kita dan anak bini kita diselamatkan oleh Allah daripada azab neraka Allah tu. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Jadi jangan pentingkan diri sendiri. Cukuplah sekadar itu. Mudah-mudahan insya-Allah dipanjangkan umur, jumpa lagi akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma rabbana fa'na bima 'allamtana, rabbana 'allimna alladhi yanfa'una, rabbana faqih ahlana wa qurabati lana fi dinina ma'al qutri unsa wa dzakar, wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minni wa minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim.